50 kosakata bahasa Inggris bagian 3. All. Semua. Except. Menerima. Accident. Kecelakaan. Alone. Sendiri. Book. Buku. Bread. Roti. Before. Sebelum. Back. Tas. Boy. Anak laki-laki. Beautiful. Cantik atau indah. Carry. Membawa. Girl. Anak perempuan. Here. Di sini. Impossible. Mustahil. Information. Informasi. Ice cream. Es krim. Jam. Selai. Jacket. Jacket. Keep. Menyimpan. Kitchen. Dapur. Lined. Garis. Morning. Pagi. Mind. Pikiran. Middle. Tengah. Minute. Menit. Month. Bulan. New. Baru. Name. Nama. Need. Membutuhkan. Oven. Oven. Onion. Bawang. Pen. Pena. Pencil. Pensil. Park. Taman. Quick. Cepat. River. Sungai. Recipe. Resep. Sandal. Sandal. Safe. Aman. Text. Thank you. Terima kasih. Time. Waktu.
There. There. Di sana. Today. Today. Hari ini. Use. Use. Menggunakan. Station. Station. Stasiun. Visit. Visit. Mengunjungi. Work. Work. Kerja. Warm. Warm. Hangat. Wash. Wash. Mencuci. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe.